Jadi terima kasih uh, kerana mengemukakan satu soalan yang berkaitan dengan sektor agro makanan. Iaitu relevansnya uh, IoT dan juga program yang otomasi dalam uh, menjayakan agro ini, sektor agro makanan ni. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih pelaksanaan program mekanisasi dan otomasi dalam sektor uh, pertanian ini dengan penggunaan drone, peralatan berteknologi tinggi dan aplikasi internet of things dengan izin IOT telah banyak menunjukkan pencapaian yang amat membanggakan dalam mempertingkatkan produktif bukan sahaja petani malahan nelayan dan peternak dan uh, Sehingga kini kejayaan program ini dapat dilihat melalui beberapa impak utama. Penggunaan drone dapat digunakan bagi semburan baja dan kawalan perosak yang telah berjaya mempertingkatkan kecekapan aplikasi input sehingga 20 ke 30 peratus di samping mengurangkan kos buruh dan masa depan masa kerja di lapangan. Perkara ini dapat juga dilihat melalui produktiviti hasil padi. Contohnya di. Aida Rompin yang menunjukkan pengeluaran padi sebanyak 11,071 metrik tan bagi musim 2024 dan 2025 iaitu peningkatan sebanyak 40% berbanding musim sebelum ini dengan penggunaan mekanisasi drone dalam aktiviti penanaman padi. Dan uh, ia juga dapat menjimatkan kos operasi Mekanisasi dalam kerja-kerja penyediaan tanah, misalnya contohnya penanaman dan penuaian, telah membantu petani mengurangkan kos buruh antara 15 hingga 25 peratus, khususnya di kawasan tanaman padi, sayur-sayuran dan dusun buah-buahan. Melalui mekanisasi jentera bajak pertanian. Kerja-kerja penyediaan kawasan penanaman-tanaman pertanian melalui penggunaan jentera bajak di lapangan memberi impak besar kepada gerak kerja operasi di ladang. Untuk makluman Dewan Mulia ini, sebanyak 53 unit traktor termasuk 22 unit traktor kerajaan negeri yang baru yang diperuntukkan kepada 10 daerah pada tahun 2022 hasil daripada uh, cadangan yang mengumat Tuan Seri Raja Menteri Besar sendiri untuk memperkasakan kekuatan dari segi uh, mekanisasi ini telah dapat membantu pelaksanaan kerja-kerja penyediaan kawasan pertanian di lapangan secara lebih efisien. Manakala di segi peningkatan keselamatan dan ketepatan operasi, drone dan IOT membantu mengurangkan risiko kesilapan manual dan meningkatkan ketepatan dalam pengurusan ladang yang akhirnya memberi nilai tambah kepada hasil pengeluaran Jadi keseluruhannya program me mekanisasi dan otomasi ini telah berjaya meningkatkan tahap kesekapan operasi dan daya saing petani khususnya di kalangan petani-petani muda serta usahawan agro-pener agro muda di negeri ini dan uh, sejajar dengan itu kerajaan negeri sedang merancang beberapa sokongan tambahan dalam mempertengkak reka upayaan di segi teknologi ini, iaitu meluaskan penggunaan drone dan IoT melalui program latihan bersijil kepada petani, iaitu kursus IoT dalam pertanian, anjuran jabatan pertanian Negeri Pahang, yang mana dilaksanakan kepada tiga peringkat zon yang menyaksarkan selama 65 orang petani melibatkan peruntukan sebanyak 250 ribu. Meningkatkan peruntukan teknologi moden di bawah rancangan Malaysia ke-13 melalui cadangan inisiatif baru dipanggil Grand Scheme Pemodenan Pertanian yang mana merangkumi skop grand padanan mekanisasi dan pemasangan sistem IoT. Yang ketiganya menggalakkan penglibatan belia dalam projek pertanian. Kerajaan komited menggalakkan penglibatan belia dalam sektor pertanian melalui pengembangan teknologi pertanian moden termasuk IoT dan mekanisasi. Kerajaan turut memperluaskan penggunaan sensor tanaman, sensor tanaman, sistem fatigasi automatik, drone semburan baja dan racun, rumah hijau pintar untuk meningkatkan produktiviti dan mengurangkan kebergantungan tenaga kerja. Antara perkara yang boleh dilihat atas kejayaan pengusaha belia tani ialah di Paya Pesagi, di Maran yang diusahakan oleh usahawan pemuda petani bernama Nur Syaja binti Ismail berusia 26 tahun mengusulkan paya terbiar seluas 60 ekar bermula tahun 2021 dan mencapai purata hasil 6 metrik tan per hektar. Ini satu kejayaan yang baik. Dan menggalakkan kerjasama strategik bersama institusi pengajian tinggi dan syarikat teknologi bagi memperkenalkan inovasi baru secara berterusan Contohnya seperti usaha oh, sama dengan UCYP, PSDC dan UNIPSAS. Kerajaan negeri akan terus committed dalam usaha memodernkan sektor pertanian melalui adaptasi teknologi pintar agar Pahang kekal sebagai antara negeri peneraju dan pertanian moden dan berdaya saing tinggi. Dan uh, dalam sektor perikanan sebenarnya, untuk adalah kita ya, tengok dari industri perikanan. Kita menggunakan uh, drone dan IoT ini uh, kepada bukan saja projek-projek akal kaca. Uh, contohnya yang berumat itu yang betul. Kita menggunakan drone untuk memantau sangka-sangka. Uh, misalnya contohnya sangka-sangka ikan yang ada di sepanjang sungai. Kalau dulunya kita lihat, misalnya contohnya kita lihat... Uh, Sangka ni secara manual, tapi sekarang ni dengan menggunakan drone Kita tak payah pergi ke lapangan daripada situ sendiri pun kita dah dapat tengok Dan ini akan dapat membantu melihat Kalau ada sangka-sangka yang rosak, yang dicerobohi dan sebagainya Malahan ada juga uh, Dia perkenalkan sensor untuk uh, memastikan keselamatan sangka itu disebut. Iaitu waktu, waktu malam Kalau ada sensor itu, maknanya kalau sekiranya ada pencerobohan dia akan menyala lampu dekat dengan kawasan uh, projek dia. Jadi ini dapat menghindar daripada orang mencuri lah, orang menceroboh dan uh, mengambil apa nama uh, hasil dengan cara... Mahal tak drone tu harga? Tak, dia tak mahal. Alhamdulillah. Dan uh, dari segi aspek yang lain pula, kita lihat dalam projek Eco uh, Jabatan Perikanan, dia ada tangki misalnya tu dalam kepungan tu, kita ada sensor yang boleh membaca melalui uh, dia boleh baca uh, daripada telefon daripada ini tablet iaitu uh, keadaan kualiti air dia boleh boleh perse der pH value uh, nilai pH dia boleh tengok lihat dan juga uh, ada setengah tempat tu dia kita boleh uh, laksanakan kita boleh aplikasikan satu sistem secara circular uh, iaitu dia kesan uh, pH value dengan izin, maknanya uh, nilai pH air itu sendiri terutama sekali uh, melihat dari segi bacaan ammonia uh, dan uh, di situ kita boleh uh, menangani uh, atau mengambil langkah-langkah awalan untuk mencegah daripada uh, berlakunya kematian kepada uh, ternakan tersebut, so yang itu kita boleh tengok direct, real time dan uh, di situ juga kita lihat bahawasanya uh, ada setengah tempat tu dia boleh menggunakan gadget tu untuk dia beri makan makanan kepada uh, ini ternakan aquaculture tersebut, tanpa perlu secara manual pergi ke lapangan itu itu antara uh, uh, aplikasi IoT dan uh, sistem teknologi yang digunakan dia peringkat aquaculture manakala di di peringkat uh, lapangan misalnya contohnya bot-bot uh, nelayan yang sekarang ni yang ada uh, peningkatan di segi uh, pemantauan pendaftaran dan sebagainya. Kalau dulu tu uh, untuk kita memohon lesen uh, nelayan laut ni tadi kita kena buat secara manual. Tapi sekarang ni dia boleh buat pakai menggunakan e-daftar. So e-daftar dia secara elektronik dia boleh buat e-daftar dan juga bot-bot ni dia kena dia dia taruhkan dengan QR, QR code. So kalau sekiranya ada pemantauan misalnya contohnya dia tengok je scan je dia tahu bot ni lesen kelas apa siapa tuan punya dan dan sebagainya. So ini di antara peningkatan yang dibuat uh, oleh uh, pihak kerajaan melalui Jabatan Perikanan dalam memastikan insya-Allah mudah-mudahan ianya dapat uh, terus memperkasakan industri uh, perikanan ini sendiri. Malahan uh, sekarang kita tahu bot-bot Uh, nelayan ni ada dilengkapi dengan pelbagai. Ada sonar, ekosistem. Malah ada yang melengkapkan uh, uh boat-boat mereka dengan radar. Saya ingat di Rompin. Ya. Di Rompin. Uh, Nelayan-nelayan yang kelas C2 ni, dia ada radar sendiri. Dalam uh, boat-boat ini yang boleh memantau lah. Yang digunakan. Uh, untuk pastikan supaya usaha untuk menangkap ikan di laut-laut laut dalam ni dapat dilaksanakan lebih dengan cara lebih sistematik dan juga mencegah dari segi pencerobohan ataupun kehilangan aa, tersasarnya nelayan-nelayan ini di aa, lapangan khususnya di laut. Manakala di uh, dalam uh, uh, segi aspek uh, ternakan pula aa, ini banyak. Kalau kita lihat misalnya contohnya uh, kalau dari segi uh, ini ternakan tenusu lembu misalnya contohnya ada sistem yang boleh ataupun lembu tak kira tenusu ataupun daging, dia ada tagging dekat dengan telinga dia yang boleh dipantau melalui uh, gadget untuk melihat di mana dia merayau. Supaya dia tidak pergi. Tracking, tracking dia panggil. Ha, Tr dia macam tracer lah. Maknanya dia scan dan dia boleh trace di mana dia, dia pergi dan sebagainya. Dan uh, usaha ini sebenarnya uh, amat uh, baik dan uh, uh, kita lihat bahawasanya bukan sahaja setakat itu malahan ada diletakkan juga collar pada pada leher lembu. kita nak menggunakan pendekatan uh, pembakaan melalui uh, konsep AI ataupun uh, bukan artificial intelligence tapi artificial insemination iaitu pemandian berhadas. Jadi bila nak buat pemandian berhadas ni tadi kita kena tahu masa bila lembu betina tu dia nak apa nama mem, membirah lah macam apa dah membiang mengawal dia dia, dia mengawal dia tak mengawal. tak dia dia biang yang mengawal ni yang lebu jantan jadi maknanya dia dia tengah birah tu jadi masa itu baru kita boleh buat AI sebab kita tak boleh buat macam lembu tu dia tak ready lembu betina tak ready kalau kita buat AI mana kejayaan dia tu ataupun boleh dikatakan tidak akan berjaya jadi kita kena tahu masa bila waktu dia memberat. So di situ diletakkan juga ni tadi supaya dia dapat baca suhu. Rupanya lembu betina ni dia keadaan normal suhu dia ialah 37.9 lebih kurang begitu. Kalau dia naik lebih kurang 38. lebih tu 39 maknanya kenaikan suhu badan ni dia ada indikator Uh, menunjukkan dia bersedia untuk Bersatu uh, ber uh, apa nama bersatulah ya yeah, dia main. bersedia untuk AI lah ah <laughs> uh, dia bersedia untuk untuk apa nama Datuk <laughs> Datu <Dato> Sri <laughs> ya Muhammad Datuk Sri MB kata dia ready untuk main lah yeah. ah uh, macam tu uh, <laughs> ready apa saya benarkan makna perkataan tu supaya dia sesuai supaya semua orang faham ya yeah. ready to play lah <laughs> Jadi maknanya So ini di antara pendekatan-pendekatan yang kita buat. Kemudian uh, kita juga ada kaedah di mana lembu-lembu ni bila dia nak pergi uh, lembu ternusu khususnya dia ada sense yang uh, mana membolehkan dia bila masuk ke tempat perahan susu tu. Berkin kepala dengan izin. Jadi dia ada sense yang akan uh, membaca uh, bahawasanya lembu ni sudah sedia untuk untuk di apa nama untuk diperah susunya dia masuk dan kita boleh tahu berapa banyak uh, ni volume ataupun isi padu uh, susu yang diperah jadi kaedah ni banyak lah maknanya kata kelihat misalnya contohnya insyaAllah memudahan uh, kita juga boleh uh, mengesan dengan penggunaan IOT ni ataupun sistem teknologi yang terkini kita boleh mengesan baka baka lembu yang nak kita uh, ini apa nama lahirkan. Kita contohnya macam projek lembu wayu. Kita tahu lembu wayu ni adalah baka ni dia berasal daripada daripada Jepun. Dan kita nak tahu di mana dia punya lineage dia. Baka tu. Maknanya dia punya susu galo. Ada sistem yang boleh uh, kita laksanakan di mana kita boleh rekodkan dan kita boleh pastikan ya ini lembu wakyu ni berasal daripada Miyazaki, berasal daripada Kobe, berasal daripada uh, tempat asal dia. Maknanya direkodkan, insyaAllah mudah-mudahan uh, kita akan lihat, kita akan dapat lahirkan uh, baka lembu wakyu paham. di satu masa nanti insyaAllah. Jadi antara lain lah maknanya saya nak lahirkan bahawasanya IOT ni ada. Bukan saja dalam pertanian tetapi juga ternakan dan perikanan. Terima kasih.